Akta Jalan, Parit dan Bangunan 1974, Akta 133 dan Undang-Undang Kecil Bangunan Seragam 1984 perlu dipinda. Pengerusi Institut Keselamatan dan Kesihatan Pekerjaan Kebangsaan NIOSH Tan Sri Lee Lam Tai dalam satu kenyataan berkata ia merupakan usaha untuk memastikan keselamatan taman permainan kanak-kanak terjamin. Katanya mereka yang terbabit perlu melaksanakan audit keselamatan setiap tahun di semua taman permainan awam untuk mengenal pasti masalah dan mengambil tindakan untuk mencegah kemalangan. Pihak berkuasa tempatan perlu menjalankan audit tersebut dengan bantuan agensi-agensi yang mempunyai kepakaran. Tan Sri Lee Lam Tai berkata Biro Pengaduan Awam sebelum ini melaporkan PBT menerima 11,231 aduan mengenai taman permainan antara tahun 2015 dan 2016. Isu keselamatan kanak-kanak menjadi kebimbangan utama apabila 530 kes kemalangan berkaitan taman permainan dilaporkan antara 2014 dan 2016. Empat taman permainan kini sedang dinilai, diperbaiki dan dibangunkan untuk mematuhi standard Malaysia MS-966 untuk peralatan dan MS-2665 untuk permukaan tapak permainan. Sementara itu, orang ramai diminta untuk membuat laporan jika melihat sebarang masalah yang boleh membahayakan pengguna di taman permainan.